Yo, what's up guys? Ada uh, sedang bersama dengan saya, Sir Cloud, di mana kita akan bercerita. Uh, kita akan mengkaji taktik untuk Yudu Gang pula. Baiklah, di mana anda lihat sekarang di, di screen, yang ini adalah PMW East, minggu yang pertama, hari yang ketiga. Di mana Yudu Gang mendapat tiga chicken dinner berturut-turut. Sememangnya satu pencapaian yang sangat menakjubkan untuk Yudu Gang. Dan ini adalah di map Vikendi di mana mereka mendapat salah satu chicken dinner mereka lah. Tetapi kita tidak akan memberikan fokus kita kepada chicken dinner tersebut tetapi kita akan memberikan fokus mereka kepada perlawanan di antara Yudu Gang dan juga BTR di tempat ni. Jadi yang ini dah kira macam hujung-hujung dah lah. Ada 4 team yang tinggal, 12 pemain yang hidup dan yang ini adalah circle yang ke-8. Dah pun masuk minit yang ke-26 dalam perlawanan ini. Okey, jadi kita lihat dulu perlawanan yang sebenarnya sangat lama perlawanan ni BTR dengan Yudogen daripada satu kawasan mereka berpindah ke kawasan lain dan mereka bertempuh sampailah ke saat ini apa kata kita tengok jaga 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 tapi sabar, sabar. tapi man parang akan kena sedikit damage castu Luxi masih lagi belum berjaya itu diangkat Zuksi akan menggunakan first aid yang beliau ada Okey, jadi sebagaimana anda lihat dekat sini lah kan. Kalau kita tengok dekat minimap sekarang ni, kedudukan Yudu Gang dan juga BTR, keadaan mereka adalah sama. Pertama, mereka berada di luar zon selamat. Kedua, untuk untuk circle management mereka, pengurusan circle mereka, pengurusan zon biru mereka, mereka berada di tempat yang lebih kurang sama di mana bila zon biru tu kucuk, boleh katakan pada masa yang sama dua-dua pasukan ni akan kenalah. Jadi tak ada kelebihan daripada segi itu. Tapi apa yang kita boleh nampak dekat sini adalah formasi yang digunakan oleh Yudu Gang. Okey, jadi kita boleh lihat dekat sini. Di mana Manparang, Drax dan juga Fredo mereka ada dekat bawah. Dan Jumper ada dekat atas. Ah, Jumper ada dekat atas sini. So dia ada kawasan tanah tinggi lah untuk beliau. Jadi apa yang kita boleh lihat dekat sini. Kenderaan digunakan oleh Yudu Gang. Diletakkan dekat sini. Satu, dua, tiga. Tiga kenderaan dengan tempat manparang. Dia ada batu sebenarnya. Ah, saya jalankan sikit. Eh, kita boleh lihat. Okey. Ah, okay. Jadi kita boleh nampak dengan lebih jelas dekat sini, kedudukan manparang dia ada batu dan Fredo dia smoke dekat tepi. Okey, Jadi apa yang saya boleh katakan sebenarnya Yudu Gang mereka secara strategiknya sangat-sangat pandai dekat sini. Yang pertama adalah diorang letak jumper dekat kawasan batu tanah tinggi ini. Jadi ini memberikan high ground kepada Yudu Gang untuk... Untuk untuk defend dekat sini tembakan daripada jarak belakang daripada jumper. Lepas tu apa yang lagi menarik adalah kita tengok dekat sini smoke digunakan oleh Fredo di sebelah kanan beliau. Okey. Jadi kenapa gunakan satu smoke dekat sini? Okey. Saya dah tengok macam-macam uh, uh, peringkat game dan biasanya di peringkat pasukan-pasukan yang bukan tier 1 mungkin di tier 2 dan sebagainya kebanyakannya bila tiba saat ni diorang akan gunakan ke semua kelengkapan ke semua smoke dan bila dah guna ke semua smoke mereka lupa yang sebenarnya ada lagi satu pasukan jadi kalau kita ambil contoh dalam permainan ni dalam pusingan ni ada lagi TSL Entity yang kita boleh tengok dekat sini yang menunggu daripada jauh dah hanya tengok tengok movie je lah kan ya yeah jadi bila dah habis kelengkapan dekat situ nak gunakan kelengkapan untuk fight-fight seterusnya dah tak ada sebenarnya dia ada lagi satu fight melainkan kalau ini adalah fight yang terakhir ya berbezalah tapi daripada nombor orang yang masih hidup kita dah boleh agaklah memang bukan fight yang terakhir jadi apa yang diorang guna adalah kelengkapan diorang digunakan dengan sebaik mungkin di mana smoke diletakkan di sebelah kanan Fredo jadi apa yang berlaku dekat sini adalah ini akan menghalang BTR daripada flanking dan tembak Fredo. Jadi Fredo kalau kita tengok kenderaan dia ada satu je dekat sini. Tetapi dekat sebelah sini dia agak terbuka. Jadi bila BTR, kalau tak ada semua dekat situ, BTR senang untuk flank dan tembak Fredo. Bila dapat knock dekat situ, kemungkinan dia orang untuk buat comeback atau menang fight ni adalah lebih tinggi lah. Jadi dekat sebelah manparang pula, untuk batu manparang dia seolah-olah macam bentuk L jugalah. Jadi kalau ada yang cuba flank dekat sebelah Manpara ni sekurang-kurangnya batu pertama sekali cukup tinggi tidak akan meletup dan juga berbentuk L mudah untuk Manparah melihat dan dan defend dekat situ. Berbanding dengan Fredo, kereta boleh meletup dan hanya ada satu bentuk yang kecil dekat sini lah untuk berjaga-jaga. Jadi tak cukup. Jadi satu smoke digunakan. Hanya satu smoke saja perlu. Dah boleh jaga, dah tak, dah boleh halang BTR daripada flanking ke Arafredo. Jadi selain daripada tu. formasi yang diorang gunakan, Drax di bahagian tengah dan jumper seperti yang kita katakan tadi lah, kedudukan dia teramat cantik. Jadi yang ini adalah satu formasi dan juga penggunaan smoke. Terutamanya lah, penggunaan smoke yang sangat-sangat pandai daripada Yudu Gang untuk smoke tempat yang penting. Buk tak perlu nak smoke semua dekat tengah ni sebab tak perlu. Ha, sebab mereka dah cukup halangan dan sekurang-kurangnya mereka ada Vision dekat hadapan juga. Jadi penggunaan smoke untuk semua tempat yang penting tu sememangnya sangat sangat pandai digunakan oleh Gang. Penggunaan smoke yang sangat optimum. Okay, kita lihat apa yang terjadi seterusnya. Mungkin akan healing lepas ni. Tak belum itu hanyalah molotov. Jadi nampak dia letakkan smoke yang kedua di sebelah kanan juga. Jadi dia memang nak jaga flank Fredo dekat situ. Ha diselamatkan sekali lagi, jadi kat sini dia flank dijaga dekat sini dan di tengah ni ada vision. Jadi mereka boleh nampak lah kalau ada kemarahan. Memang kalau BTR mereka cuba nak merusuh dekat tengah tu memang akan kena tembak. Jadi BTR pun tak akan buat benda begitu. Jadi BTR tak boleh nak buat apa-apa. Jadi mereka kena cari jalan lain. Kita tengok apa yang terjadi selepas ni. Horizon sekarang ini mereka ada satu batu saja untuk melindungi diri mereka empat skuad masih lagi ada break masih lagi selamat tetapi dia sedang berada di baget dalam zon biru Mega. Stars ada tiga pemain hmm. itu bermakna sekarang ini akan hanya berlaku tiga pertempuran saja tiga pelawan yang akan berlaku satu orang pemain untuk dijatuhkan tetapi lasit saja untuk Mark Rumah sedikit saja lagi ya. Yeah. Bitya dah tak ada jalan cara yang lain jadi Laksi cuba untuk hidup naik kenderaan dan terus rush ke tepi akan tetapi Jumper yang berada di atas batu mempunyai vision yang sangat-sangat bagus dan lagi-lagi lagi satu benda batu yang dia duduk sekarang ni adalah batu yang macam dia ada lengkok sikit jadi dia pun boleh ke belakang lepas tu dia boleh berjaga dengan situ. Jadi tempat ni memang adalah sangat-sangat bagus untuk you do gang. Tapi kalau kita lihat sekarang ini Mega Stars mereka di posisi yang paling baik, paling Ah, ha, jadi jumper dia ada dia nampak laksi dekat situ yang bawa kenderaan. Jadi mudah untuk dia tembak daripada belakang macam ni. Oh, jumper. Jatuhkan oleh jumper 3 kill. Mama ni dah dapat orang Nogori. Yo, kita kita kita. Benda yang sama berlaku kepada Zaksi. Oh, dan jumper teramat padu untuk dapatkan kesemuanya. Ya, jadi itu adalah dia satu penggunaan geografi dan juga strategi yang sangat pandai digunakan oleh Yudugan. Sememangnya so, untuk melakukan pergerakan sebegini, perpecahan sebegini, memang kena tahu setiap sudut geografi. Oh, batu ni sesuai ke tak? Adakah duduk dekat batu tu? terlalu expose jadi musuh boleh nampak tembak daripada jauh ataupun batu tu ada lengkok sikit dia boleh ke belakang untuk untuk heal untuk reload ke apa-apa dan sebagainya jadi pemilihan untuk ok dia ada lengkok batu tu sesuai untuk duduk dekat situ tak perlu nak takut kena tembak daripada jauh sangat lah lagipun sebab mereka berpecah ada tiga dekat depan kalau siapa-siapa cuba pick dekat depan ha tiga-tiga dekat depan tu pun boleh tembak sebab dia ada smoke laluan yang dia nak lihat tu dia tak smoke kan jadi pilih untuk smoke dekat sebelah mana pun adalah satu pemilihan yang sangat-sangat penting untuk you sebab tu you dapat ratakan BTR dekat sini Sememangnya satu pergerakan yang sangat-sangat mantap daripada Yudu Gang. Hmm. Jadi inilah dia analisa saya tentang pergerakan Yudu ni. Kalau anda nak lihat lebih banyak analisa ataupun lebih banyak berita tentang e-sports ataupun gaming pada masa hadapan, jangan lupa untuk subscribe juga dan tekanlah like dekat bawah tu. Kalau anda suka apa yang anda lihat tentang pencapaian Yudu Gang, tinggalkan di ruangan komen bagi tahu. Tunjukkanlah kata-kata semangat anda kepada Yudu Gang juga. Dan terima kasih kerana sudah menonton. Kita akan jumpa lagi dalam video yang akan datang.